Okay guys, next question kita lihat problem 3.14. Consider a river flowing towards a lake at an average velocity of 3 meter per second at rate of 500 meter cube per second at a location 90 meter above the lake surface. Determine the total mechanical energy of the water per unit mass and the power generation potential of the entire river at that location. Jadi kita lihat untuk step 1 kita ni, kita dapati kita menggunakan air. Ni kalau melibatkan sebarang perkiraan yang melibatkan sifat, kita akan gunakan sifat bagi air lah. So kita gunakan assume river ni ialah H2O. Dan step 2 kita ialah kita cuba lukiskan lah kita punya schematic diagram yang melibatkan air yang berada di sungai dan juga yang sedang mengalir dalam satu tasik. Okay, so katakan ini adalah base the river dan dia akan pergi kepada tasik. So kita akan dapati bahawa the rushing of water daripada kita punya river ni akan masuk ke dalam tasik. Assuming this is the level untuk tasik. Okay, jadi kita akan dapati air akan mengalir di sini lah. Jadi kita dapati ada potensi tenaga yang boleh kita hasilkan di kawasan sini lah, akibat daripada perbezaan turus ataupun head yang wujud. Okay, jadi kalau kita lihat untuk head ataupun turus yang wujud, biasanya kita akan letakkan dalam apa dikatakan sebagai kita punya potential energy. Jadi ini kita punya jarak di antara paras lake kita. Ini adalah kita punya permukaan lake dan diberikan di sini dia punya nilai bagi ketinggian sini ialah 90 meter. Jadi kita gunakan ia sebagai simbol Z yang sama dengan 90 meter. Okey, dan air yang mengalir di sini adalah dengan kelajuan V bar adalah 3 meter per saat. 3 meter per saat bagi air yang pada kita punya river, dan diberikan juga kadar air isi padu yang dikatakan sebagai volumetric flow rate, sebab unitnya adalah meter cube. Jadi ini adalah volumetric flow rate, dan kita akan berikan ini sebagai simbol V dot pada unit masa di sini, dan unitnya adalah meter, nilainya adalah 500, dan unit di sini adalah meter cube per saat. Okey, dan seterusnya kita tak perlulah nak buktikan kita punya step 3 dengan menggunakan jadual. Sekadar cukuplah kita lihat pada pengalaman kita, kalau melibatkan air memang kita perlukan dia punya state. Tapi kalau kita lihat river dengan lake, airnya dalam bentuk liquid, dan selalunya air ini, kalau kita boleh lihat secara kasar, suhu air biasanya lebih kurang 24 ataupun 25 darjah Celsius, dan tekanan untuk sistem kita air dan juga lake tasik di sini kita dapati bahawa ianya terdedah kepada tekanan atmosferik. Kalau kita ambil satu bar T set kita ialah 99.6 darjah Celsius. Jadi kita boleh konkludekan bahawa nilai T air river dan air sungai kurang daripada T set
pada 1 bar tekanan atmosferik. Jadi seharusnya kita akan dapati ia dalam keadaan compressed liquid. Dan dalam keadaan compressed liquid, kalau kita lihat pada jadual untuk compressed liquid, kita akan dapati pada mana-mana suhu sekalipun, nilai isi padu tentu ataupun specific volume dianya adalah lebih kurang 0.001 meter cube per kilogram. Okey. Jadi ini nilai yang kita dapatilah, yang kita baca pada nilai VF. Sentiasa bermula dengan 0.001. Okey. So sekarang ni kita lihat, kita perlu dapatkan apakah potensi power generation, kuasa yang boleh dihasilkan, ya. Jadi maknanya untuk step 4 ni adalah kita lihat kepada persamaan kita untuk mendapatkan apa? Power. Jadi kalau power di sini ialah khusus untuk potential energy. So kalau potential energy bentuk power, kita berikan simbol besar, ada nilai dot di situ. Ini sama dengan M dot kalikan dengan specific potential energy. Dan dalam kes ini, kita punya potential energy kita akan berikan unit sebagai kilojoule per kilogram. Jadi ini bermakna kita gunakan dia adalah G times Z. Di sini akan menghasilkan joule per kilogram. Jadi disebabkan kita nakkan kilojoule, jadi kita kena bagi dengan 10 kuasa 3. Baru kita dapat kilojoule per kilogram. Sesuai nanti bila M dot kali dengan PE, kita akan dapati dalam kilowatt. Bear in mind, yang ini ialah dalam kilowatt. Kita akan buktikan sekejap lagi macam mana kita dapat kilowatt. So sekarang ni untuk nilai Z telah diberikan, nilai G kita gunakan nilai lazim untuk percutan graviti 9.81. So kita boleh dapat nilai PE lah. Okey, dengan gunakan formula ini. Tetapi untuk nilai M dot, kita gunakan persamaan A V bar over V, ataupun kita boleh gunakan persamaan rho A V bar. Okey, sini adalah specific volume, ni halaju, ini adalah area. Dan kalau kita lihat persamaan ini, saya lebih cenderung menggunakan salah satu, ataupun kita boleh lihat, kita boleh transformkan A V bar ni sebagai V dot, dibagikan dengan V. Ataupun kalau kita gunakan persamaan di sini, kita boleh gunakan sini sebagai rho V dot, di mana nilai bagi V dot di sini, nilai bagi V dot di sini ialah merupakan kadar alih isi padu A V bar. Dan kalau kita buat di sini, nilai A di sini kita dapati areanya adalah meter square dikalikan dengan halaju meter per second, maka kita dapati ini adalah meter cube per second. Jadi seolah-olah kita akan dapati bahawa nilai V dot ni macam telah diberikan di sini. Ini nilai V dot dia. Jika di unit kita dapati dia sama dengan 500 atau meter cube per second, dan nilainya adalah 500. Okey. Jadi dengan menggunakan nilai V dot ni sebagai 500, digunakan nilai VF
iaitu dalam keadaan compressed liquid ialah 0.001, maka kita dapati ini ialah menghasilkan meter cube per second kalikan dengan meter cube per kilogram, maka ini akan menghasilkan unit sesuai untuk M dot kadar legisim, iaitu kilogram per saat. Kilogram per saat. Jadi kalau kita perhatikan di sini, sebenarnya 0.001 ini ialah sama dengan apa? 0.001 di sini ialah sama dengan rho, sama dengan 1 dibagi dengan V specific volume, 1 dibagi dengan 0.001. Ini akan menghasilkan nilai rho 1000 kilogram per meter cube. Sesuailah dengan apa yang kita lihat ataupun pengalaman kita sebelum ni. Air memang biasa kita gunakan 1000 kilogram per meter cube, dengan beranggapan assumption kita adalah air merupakan incompressible fluid dalam keadaan compressed liquid. Air ni dia punya volume tidak berubah dalam keadaan compressed liquid dan sentiasa dalam nilai 1000 kilogram per meter cube. Selain daripada kinetic energy yang wujud, selain daripada potential energy yang wujud, kita dapati juga air ada kelajuan. Air dia ada kelajuan. Jadi kelajuan ni biasanya kita akan masukkan dalam kinetic energy lah. Okay, so selain daripada potential energy, kita juga ada kinetic energy. So kita tuliskan di sini, untuk kinetic energy inilah sama dengan apa? Sama dengan V bar squared per, ingat kita harus tukar pada kilojoule per kilogram. Kita kalikan dengan apa? Kita kalikan dengan nilai M dot. M dot kita dah dapati sebelum ni. Ini dia nilai bagi M dot, 500 dibagi dengan 0.001. Dan untuk nilai bagi V bar di sini, kita dapati V bar halaju diberikan sebagai 3 meter per saat. Jadi bagikan dengan 10 kuasa 3, maka kita boleh selesaikan kita punya term yang ini. Yang kita rujuk selalunya adalah sebagai specific kinetic energy, KE kecil. Maka kita kalikan dengan M dot, maka kita boleh selesaikan apakah kita punya KE dot. Okay. Dan bila kita letakkan, gabungkan kedua-dua, hasil daripada total untuk energi yang terlibat di sini, kita dapati ini ialah gabungan di antara kinetic energy atau power of kinetic energy campur dengan power of potential energy. Gabungkan dua, sebab mendapatkan dua energi, kinetic and potential energy. Dan kita akan dapati nilai di sini ialah 444 megawatt. Ingat di sini kita dapat adalah dalam kilowatt. Sama juga untuk potential energy tadi, kita akan dapati sini juga adalah dalam kilowatt. Jadi ini bermakna jawapan kasar kita akan dapati asalnya ialah dalam unit kilowatt. Jadi dalam unit kilowatt kita kena tukar pada megawatt, maka kita kena buat analisis. Ini ialah kalikan dengan 10 kuasa 3. Jadi kita nak tukar megawatt, sini ialah kilowatt. Mega, kita faham mega ni adalah 10
10 kuasa 3 kilowatt. Jadi suffix ataupun gandaan ni kamu kena hafal lah ya. So maknanya kalau kita bahagikan, kita dapati kilowatt, saya tak seharusnya tulis dia sebagai kilowatt tetapi cuma saya letakkan dia sebagai mega saja. So saya buat pengulangan di sini. 1 mega sama dengan 10 kuasa 3 kilo. So cancel, maka kita dapati ini memberikan jawapan 444 megawatt.